negeri akan momentum kata kembali membawa kata ke Don Mahkota peluang. What do you think that? Bagi saya di negeri ada satu landscape politik yang berbeza di mana majoritinya adalah golongan Melayu dan pengundi kaum lain sekitar bawah 50 orang. Tetapi konsep politik di Don Mahkota ni berbeza di mana 30% pengundi merupakan kaum-kaum lain. Maknanya ada lebih kurang 20 lebih ribu pengundi non-Melayu. Jadi ini adalah satu tempat untuk kita melihat sama ada kerjasama politik kita antara kita dan juga Pakatan Harapan boleh diterjemahkan melalui proses demokrasi. Dan saya yakin di Mahkota juga gelombang daripada negeri ini akan bertiup di Don Mahkota dan kita akan pastikan Mahkota kekal kepada kerusi Barisan Nasional dan UMNO. Dan saya yakin kemenangan kita di Mahkota akan menjadi kemenangan untuk kita kuburkan Perikatan Nasional di Bumi Johor.